So, hari ni saya Menteri Natasha, hari ni saya akan buat satu kelas tentang pengendalian bahan kimia. Okey, pengendalian bahan kimia ni sebenarnya uh, adalah sesiapa sahaja yang menggunakan bahan kimia di tempat kerja. Tak kiralah kamu hanya gunakan etanol je kat tempat kerja, kamu juga dikira sebagai pengendali bahan kimia. Okey. Jadi sebab kebanyakan daripada kamu telah expire dan ada juga yang baru, jadi kita akan uh, buat kelas hari ni lah. Okey, ini adalah isi kandungan apa yang kita akan uh, belajar hari ni. Pertama adalah undang-undang tentang uh, akta OSHA ataupun bahasa Melayu ni kita panggil Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan yang bercakap tentang bahan kimia. Kita akan belajar tentang safety data sheet. Apakah itu safety data sheet? kita akan belajar tentang label bahan kimia, PPE, kita akan belajar tentang simbol ataupun piktograf dan kita akan juga uh, belajar tentang macam mana nak buat kalau uh, berlakunya tumpahan bahan kimia dan apakah risiko bahan kimia kepada kesihatan. Okey, ini adalah berdasarkan undang-undang Malaysia. Undang-undang Malaysia namanya adalah Akta Kesihatan, Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Tahun 1994. Okey ada dua undang-undang yang ni untuk pengetahuan saja. Ada dua undang-undang yang memerlukan kita untuk uh, kita patuhilah. Yang pertama undang-undangnya namanya KLAS. KLAS 2013. Ha, bahasa Melayunya kita panggil sebagai pengelasan, pelabelan dan helayan data keselamatan kimia berbahaya tahun 2013. Yang ini lebih kepada label dan juga safety data sheet. Okey, yang kedua kita ada undang-undang use and standard of exposure of chemical hazardous to health atau bahasa mudanya USE tahun 2000. Ah ha, yang ini lebih kepada dia bagi tahu bahawa seseorang pengendali bahan kimia ni kena datang training 2 tahun sekali. Ah ha, lepas tu setiap orang yang kalau dia di kerja baru pun kena training juga. Kalau ada perubahan kerja, sebelum ni dia kerja office tiba-tiba dia masuk production, kena training juga sebab dia ada kendalikan bahan kimia. Jadi keperluan-keperluan itu dinyatakan di dalam undang-undang ini. Okey, so untuk yang tak ada soalan lah. Okey, so kita pergi ke next. Sekejap. Okey, ini apa yang saya bagi tahu tadi? Ha, ini ada dalam soalan yang saya bagi tu, keperluan pengendali bahan kimia. Bahan kim Uh, pengendali bahan kimia ni dia wajib hadir ke taklimat keselamatan bahan kimia dua tahun sekali. Okey? Ingat eh, dua tahun sekali. Okey. Eh, semua dah dapat kertas soalan belum tu? Belum. Belum eh? Ha, jadi ingat ni saya cakap ni ada dalam kertas soalan tau nanti. Dua tahun sekali eh, kena training. Okey. Okey. Ini adalah cara macam mana sesuatu bahan kimia boleh masuk ke dalam badan kita. Dia ada empat cara. Cara yang pertama adalah terkena kulit. Ha, tengok gambar ni betul-betul. Ini pun ada dekat soalan. Okey, terkena kulit, anak panah dia dekat luar je. Dekat kulit ni. Ha. Maksudnya mungkin boleh jadi bahan kimia tu tertumpah di kulit kepala. Tertumpah di kulit muka. Tertumpah di kulit tangan, kulit badan. Ha, boleh. Asalkan dia terkena kulit, tak kisahlah dekat mana. Ha, itu kita panggil sebagai bahan kimia boleh masuk ke dalam badan secara terkena kulit. Okey, yang kedua, tertelan. Apa-apa bahan kimia yang masuk ke dalam badan melalui mulut. Mesti melalui mulut dan dia akan masuk perut dan akhirnya dia akan jadi apa? Ha, dia akan dirembeskan keluar lah. Ha, Okey, dia akan jadi tayat lah jadi najis. Okey seterusnya yang ketiga adalah inhalation ataupun tersedut. Tersedut ni dia boleh jadi dua tempat sama ada kamu tersedut melalui mulut ataupun ter uh, tersedut melalui hidung dan dia akan berakhir di paru-paru kamu. Okey ha, tengok gambar betul-betul kalau tersedut dia boleh dari mulut ataupun hidung dan akhirnya dia akan masuk ke dalam paru-paru. Okey. Dan yang terakhir sekali tercucuk. Tercucuk ni otomatik macam cucuk vaksin tu lah. Mesti kena ada jarum dan dia tercucuk ke badan kita. Okey. So kesan bahan kimia kepada pengguna dia ada dua. Kesan jangka masa pendek dan kesan jangka masa panjang. Kesan jangka masa pendek dia boleh jadi lepas kamu terhidu bau bahan kimia otomatik terus batuk, terus rasa pening, terus rasa sesak nafas. Kalau kronik ni kamu rasa contohnya lepas kamu menghidu sesuatu bahan kimia yang berbahaya kamu tak rasa apa-apa pun tapi setelah 20 tahun kerja tiba-tiba baru tahu dapat kanser oh sebab memang sebelum-sebelum ni kamu kendalikan bahan kimia memang tak pakai mask memang kamu hidu bau bahan kimia tu sebab sedap tapi sebenarnya bau bahan kimia tu boleh menyebabkan kanser ha, itu namanya kesan jangka masa panjang maksudnya lebih daripada lima ke sepuluh tahun ke atas baru kamu boleh dapat kesan. Kalau kesan jangka masa pendek ni biasanya immediately. Maksudnya kesan itu kamu boleh dapat lepas kamu hidu je, lepas kamu tertelan, lepas kamu termakan, automatik terus dapat kesan. Ha, rasa batuk, rasa pening, sesak nafas. Ha, macam tu lah. Okay? Jadi okay ke? Okay. Ya, yeah, okay. Ah, ini pun kena ingat. Ini ada dalam kertas soalan yang saya bagi kejap lagi. Okey. Simbol-simbol ni biasanya ada diletakkan dekat label bahan kimia. Label bahan kimia dia ada dekat botol bahan kimia. Okey, kita ingat gambar aje, senang je nak faham. Saya rasa ramai yang senang faham. Okey, kamu tengok gambar yang pertama ni. Eh, eh, kejap eh, pelajar lah. Okey gambar yang pertama ni gambar api. Ini tandanya bahan kimia itu mudah terbakar. Okey ingat ini mudah terbakar. Okey gambar api otomatik mudah terbakar. Yang kedua. Yang ini. Bahan kimia mudah meletup. Ha, dia macam ada satu bulatan. Satu bulatan. Kejap eh. Okey dia ada satu bulatan yang pecah. Ha, ini ini tandanya ataupun ini adalah simbol untuk sesuatu bahan kimia yang mudah meletup. Dekat Omron kita tak ada bahan kimia yang mudah meletup ni. Jangan risau. Okey tapi ini ada dalam soalan. Ha, nah, ingat gambar dia ni ini adalah bahan kimia mudah meletup. Okey kalau kamu ternampak simbol macam ni tong. Sebenarnya tong ni tong gas lah senang cerita tong gas ni sebenarnya dia nak bagi tahu kenapa dia cuma letak gambar tong je sebab dia nak bagi tahu sebenarnya dalam tong ni ada gas yang mempunyai tekanan contohnya adalah gas memasak dekat dapur dekat rumah itu adalah sebenarnya sejenis bahan kimia yang mempunyai simbol yang ini ha okey dan yang terakhir sekali untuk bahaya fizikal ni adalah dia ada api tapi dia ada bulat kat sini ha ini dia nak bagi tahu sebenarnya bahan kimia ini dia mudah terbakar dan dia adalah bahan kimia yang kaya dengan oksigen sebab tu dia ada O. Oh. Okey, sesuatu bahan kimia yang mempunyai oksigen yang berlebihan kita panggil dia sebagai bahan kimia pengoksida. Bahan kimia yang mempunyai banyak oksigen dia boleh menyebabkan kebakaran bertambah besar ataupun kebakaran tu jadi buruk. Jadi buruk ni maksudnya api tu jadi besar. Okey kalau katakanlah saya ada bahan kimia yang mudah terbakar ni, dia, dia terbakar sendirilah. Dia terbakar, tiba-tiba dekat tepi bahan kimia yang mudah terbakar ni ada bahan kimia jenis macam ini, bahan kimia pengoksida. Secara otomatik, bahan api tu dia akan menjadi lebih besar sebab bahan kimia yang kedua, yang bahan kimia pengoksida ni dia ada banyak sangat oksigen banyak bahan kimia yang banyak sangat oksigen dia akan menyebabkan kebakaran bertambah besar dan lagi teruk dan sukar untuk dipadamkan. Okey, faham tak empat ni? Ah, ha, faham. Tak faham nanti tanya eh. Okey, next. Eh eh. Okey, next ni adalah untuk bahaya dari segi kesihatan. Okey, saya terangkan yang susah dululah. Okey, yang ini ada gambar orang. Gambar orang lepas tu semua uh, dia ada macam tertumpu dekat dia punya uh, dada. Okey, ini dia sebenarnya nak bagi tahu apa? Dia nak bagi tahu sebenarnya sesuatu bahan kimia ni dia boleh menyebabkan berbahaya kepada kesihatan, kesihatan dalaman. Kesihatan dalaman ni meliputi macam-macam. Dia boleh menyebabkan mungkin dia boleh menyebabkan kerosakan uh, sistem saraf kita. Dia boleh menyebabkan sistem uh, reproduksi ataupun sistem uh, apa ni peranakan seseorang. Dia juga mungkin boleh menyebabkan sakit sistem pernafasan macam-macam jenis. Jadi macam mana kita nak tahu kalau sesuatu bahan kimia tu ada logo macam ni dia ni boleh menyebabkan bahaya kepada apa kita kena baca labelnya. Okey bila kita baca labelnya betul-betul barulah kita boleh tahu oh mungkin Aa, sesuatu bahan kimia yang kita pegang, yang kita gunakan tu oh dia bahaya kepada paru-paru. Jadi jangan hidu Oh lepas tu ada lagi satu bahan kimia ni tiba-tiba dia kata oh ini boleh menyebabkan aa, sakit saraf. Jadi jangan ada bau, jangan telan aa, bahan kimia tu sebab di masa akan datang dia boleh menyebabkan kita sakit, aa, sakit yang teruk lah. Okey tapi ini adalah bahan kimia berbahaya kepada kesihatan kesan jangka masa panjang. Okey kalau bahan kimia yang jenis ada Gambar tengkorak macam ni. Tengkorak ni dia nak bagi tahu sebenarnya bahan kimia ini bertoksik. Bertoksik ataupun kesan jangka masa pendek. Bahan kimia yang bertoksik yang mempunyai kesan jangka masa pendek ni kan. Kalau kamu tertelan sikit, termakan sikit, terhidu sikit boleh menyebabkan kematian. Ha, yang ini lebih bahayalah sebenarnya sebab kamu terdedah sikit pun boleh menyebabkan kematian. Okey. So, seterusnya yang ini. Ada bahan kimia tertumpah kepada permukaan besi dan juga permukaan tangan dan dia ada sedikit lekuk dekat permukaan besi dan juga permukaan tangan. Ini tandanya apa? Bahan kimia itu boleh menghakis kulit kamu. Dia boleh makan kulit normal kamu menjadi meleco. Ha, bayangkan orang-orang yang terkena mukanya terkena asid ataupun disimbah asid. Ha, macam tu lah. Ha, jadi pastikan kalau nak menggunakan bahan kimia jenis ini pakai glove. Ha, mesti pakai glove. Okey sebab kita takut nanti terkena dekat tangan. Ha, nanti dia boleh menghakis kulit kamu. Ah ha, dari hand sansem kulit dah tak sansem dah kulitnya. Okey. So seterusnya adalah bahan kimia yang mempunyai simbol tanda seru macam ni. Bahan kimia yang mempunyai tanda seru macam ni dia nak bagi tahu sebenarnya bahan kimia itu dia boleh menyebabkan sensitif pada kulit atau mata. Itu je. Sensitif pada kulit atau mata. Ha, sensitif pada kulit atau mata ni biasanya bila bahan kimia ada simbol tanda seru macam ni, dia bahaya yang ha, sikit je lah. Macam dia boleh menyebabkan gatal-gatal, dia boleh menyebabkan alergi, dia boleh menyebabkan ruam pada kulit ataupun mata kamu. Ha, yang ni lah. Kalau kamu ternampak je simbol macam ni, automatik dia sebenarnya bahaya kepada mata ataupun kulit. Itu je. Okay. Dan yang terakhir sekali untuk simbol adalah ini. Ini adalah bahaya kepada alam sekitar. Sekiranya sesuatu bahan kimia tertumpah kepada uh, parit ke sungai ke laut, dia boleh menyebabkan bahaya kepada alam sekitar lah. Mungkin dia boleh menyebabkan kematian uh, organisma dekat dalam laut, dia boleh menyebabkan pokok-pokok mati, uh, sotong ikan semua boleh mati dekat dalam tu sebab tak cukup oksigen. Jadi dia membahayakan alam sekitar. Uh, jadi ingat gambar ni. Dia ada gambar pokok, dia ada gambar ikan. Ini adalah bahaya kepada alam sekitar. Okey? Okey. Okey. Seterusnya. Ah ha, ni saya kena cerita detail sikit jadi kamu kena dengar betul-betul. Okey, setiap bahan kimia yang datang ke Omron Malaysia dia mesti ada satu dokumen. Nama dokumennya adalah safety data sheet ataupun SDS. Dia wajib ada dalam dua bahasa iaitu bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia. Dan biasanya yang bagi dekat kita safety data sheet ni adalah orang yang kita beli bahan kimia maksudnya orang yang supply dia kena bagi maklumat tu kepada kita. Ah ha, biasanya kalau macam contoh kita uh, yang beli bahan kimia adalah procurement. So procurement akan minta safety data sheet daripada supplier yang beli, yang membekalkan bahan kimia tu kepada kita supaya dia boleh didaftarkan di dalam Omron Malaysia. Kenapa? Ah ha, supplier ataupun pembekal ni kena bagi kita safety data sheet sebab safety data sheet ni dia mengandungi maklumat tentang bahan kimia tu apa yang bahaya tentang bahan kimia ni apa nak buat kalau dia boleh membahayakan kita apa nak buat kalau tiba-tiba bahan kimia ni terbakar jadi semua maklumat tu ada dinyatakan di dalam safety data sheet okey jadi kena ingat setiap bahan kimia di Omron Malaysia ataupun di mana-mana kilang -mana perniagaan ataupun perindustrian dia wajib mempunyai safety data sheet okey yang saya bagi tahu tadi, yang ni pun kena ingat. Safety data sheet dia mempunyai dua bahasa iaitu bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia. Tempoh sah laku safety data sheet adalah selama lima tahun daripada tarikh yang dinyatakan di muka surat hadapan ataupun muka surat belakang. Okey, kalau dekat sini kamu tengok tarikh dia, yang ter, tarikh semak semula lah, jangan tarikh penyediaan ni eh tarikh semak semua eh tak tarikh isu kita cari tarikh yang terbaru tarikh yang terbaru adalah 10 April tahun 2019 okey daripada tarikh ni kamu kira 5 tahun ke depan ha, maksudnya safety data sheet ni boleh digunakan sehingga 10 April tahun 2024 katakanlah kamu jumpa safety data sheet ni pada 20 April 2024 ha, maksudnya safety data sheet ni sebenarnya dah tidak valid ataupun tidak boleh digunakan Uh, maksudnya procurement ataupun bahagian production perlu meminta yang latest daripada supplier. Ha, ingat tau, lima tahun. Tempoh sah laku safety data sheet adalah sebanyak lima tahun. Okey, ini pun ada satu soalan saya tanya. Dalam safety data sheet tu dia ada enam belas bahagian. Okey, enam belas bahagian. Enam belas bahagian. Tapi semua bahagian tu kita perlu baca pun. Sebagai pekerja ada beberapa tempat je yang kita perlu baca ataupun yang kita perlu fahamkan lah. So biasanya dekat, uh, saya akan terangkan mana yang penting saja. So bahagian nombor satu biasanya dia akan bagi tahu tentang pengenalan bahan kimia dan pembekal. Uh, biasanya bahagian ini dia akan memberitahu pengguna tentang nama bahan kimia. Nama pembekal serta nombor telefon kecemasan dan kegunaan bahan kimia. Contohnya, bahan kimia yang ada dekat sini adalah HC250. Nama syarikat yang membekalkan dia adalah Tosoh Corporation. Jadi dia bagi tahu kita juga nombor telefon kecemasan. Sekiranya ada kecemasan lah. Dan apa tujuan bahan kimia ni? Contohnya dekat sini dia bagi tahu secara general je. Produk perindustrian am. Kita tak tahulah mungkin Aa, boleh digunakan sebagai lubricant ke ataupun nak guna sebagai gum ke. Dia hanya general. Tak kisah ada juga aa, bahan kimia-bahan kimia yang dia detail. Dia bagi tahu ini adalah pelekat. Aa, ini adalah cat. Dia bagi tahulah ikut-ikut pembekal biasanya. Okey. So yang pentingnya adalah sebenarnya bahagian yang seterusnya iaitu yang ini. Bahagian nombor dua. Bahagian nombor dua ni dia bagi tahu kita tentang pengenalan bahaya. Dia memberitahu pengguna tentang bahaya yang mungkin terjadi jika tidak mengendalikan bahan kimia dengan betul dan cara mengatasi bahaya. Okey, ini untuk HC250. Dia ada tiga label yang macam kita belajar tadi. Dia yang pertama kita tengok kat sini dia ada gambar api. Oh, ada gambar api ni tandanya dia mudah terbakar. Yang kedua, tadi saya bagi tahu kalau bahan kimia ada simbol tanda seru macam ni, ini tandanya dia mungkin boleh membahayakan kulit ataupun mata kamu. Okey. So yang ketiga, tadi saya cakap kalau bahan kimia ada simbol orang macam ni, dia punya dada ada bintang ni, ini tandanya sesuatu bahan kimia tu boleh menyebabkan kesan kesihatan. kesan kesihatan. Betul ke tidak? Ha, kalau Biasanya bila kita tengok label, kadang-kadang kita dah boleh tahu dah apa bahaya bahan kimia ni. Tapi kalau kita nak tahu detail, betul tak apa yang aku faham ni. Ha, macam mana kita tengok dekat bahagian bawah sikit, dia ada bagi tahu secara detail. Pernyataan bahaya. Dia bagi tahu, cecair dan wap mudah terbakar. Oh, sebab itulah ada simbol api. Okey, yang kedua. Tadi saya cakap yang tanda seru ni, dia boleh memudaratkan kulit ataupun mata. Betul ke tidak? kita baca dekat bawah ni dia kata memudaratkan jika tersentuh kulit boleh menyebabkan kerengsaan kulit menyebabkan kerengsaan mata kerengsaan ni adalah rasa dia macam gatal-gatal tapi pedih jadi dia tak selesa dekat kulit rasa nak garu tapi rasa pedih ah ha, macam itulah. okey dan yang terakhir sekali ha, gambar yang orang ni Betul tak apa yang saya cakap tadi? Dia kata boleh membau maut jika tertelan dan memasuki saluran pernafasan. Ha, sebelum dia membau maut, biasanya dia akan menjadi penyakit dulu. Ha, dan seterusnya dia cakap boleh menyebabkan kerengsaan pernafasan atau boleh menyebabkan mengantuk dan kepeningan. Ha, so, siapa yang guna HC250 tu selalu mengantuk tak? Ha, kena tengok, kena check balik. Ha, biasanya tak adalah sebab kita guna sekejap je. Okay.